Matarai few e gini ke spies ke bubun. Tengok soal jemut bangamu. Beli gini ke kali ke biang nakmat. Kimbo 20 nombor. Nama ladang ngingi set kadien. Kawan ke emergency. Gini akan lo. Dia baru khuat nyak ni beniang Ahmad. Dia beniang Ahmad pat ke spies ke sepulat kaj ni sedien. Dia lada pi pediang. Lada pi semuanya hap. Pediang ya ke jengkeran ke jongah. Lada pi semuanya hap. Ngai pediang. Nga yang lagi ru ngabu 20 nombor hapok kali. Baik, kan ya? Umi 20 nombor ngabu hapok kali. Kenang bagi bana din, lada kita nkam. Kini apun yang nga, nganuan hapok ofis, nganuan sayah kali. Tang kata, kubli sibun.